Assalamualaikum, my name is Nur Fatiha binti Muhammad Razali, clocking in at 7:59 AM on 23rd of December 2020. My number on the list is 25. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Fatin Muhammad binti Faizu, clocking number in list is 5, clocking in on 8 AM in the morning in 23rd December. That's all. Thank you. Warahmatullahi wabarakatuh. My name is Nakila binti Muhammad Sharif, number 21 in the list, clock in at 8 AM on 23 December 2020. Number 8, Muhammad Rizal binti Muhammad Rafi, clock in at 8:01 AM at 23 December 2020. Assalamualaikum, nama Abdullah Iman, number 3 in the list, clock in at 8:03 AM 23 December 2020. Clock in CC301 at 23 December 2020 on Wednesday at 8:04 AM. My name is Ratu Shamimi binti Abdul Razak. I'm the number 36 list. Clocking in at 8:04 AM on 23 December 2020. My name is Masih Antashan, Masih in the list. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Omar Ali Hamizan bin Miskun. I am number 12 on the list and I clock in at 8:04 AM. Assalamualaikum, number 18 in the list, Muhammad Syazwan Fikri bin Sahran, clock in at 8:06 AM on 23 December 2020. Thank you. Assalamualaikum, my name is Muhammad Ali Syahadri, number 15 on the list, clock in at 8:07 AM on 23 December 2020. Zulfani, number 30 on the list, clock in at 8 AM. Thank you, sir. Assalamualaikum, my name is Muhammad Firahi bin Mat Ali, number 9 in this, clock in at 8:14 AM on 23 December. Thank you. Clock in at 8:15 AM, my name is Nurul Azlan, number 22. Clock in at 8:16 AM, my name is Rashika binti Abdul Wahid. My number list is 23 on Wednesday, 23 December 2020. Hi, my name is Muhammad Amir Fahmi, number 10, clocking in at 8:17 AM, 23 December 2020. Assalamualaikum, my name is Wanur Aini, clock in at 8:25 AM on 23 December 2020. Assalamualaikum, my name is Nuri Salih binti Zainuddin, and I am number 24 in the list, clocking in CC301 on Wednesday, 23 December 2020, at 8:27 AM. Thank you, sir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil sayyidina wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. So alhamdulillah. Okay, sebelum kita present, let be clear lah, kamu punya group masing-masing tu sebab tak bagi lagi kan saya kamu punya nama-nama group tu kan? Belum. Saya dah bagi salam belum? Belum lagi kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ke macam mana lagi senang? Saya panggil nama lah lagi senang kan? Siapa yang duduk dalam group tu lagi senang lah kan? Boleh tutup nama lagi senang. Sekejap saya buka. Saya buka Excel lah. Semarai nama.
Kemudian minggu lepas ada problem bawa up balik ni. Jadi saya update baliklah. Kok mudahlah senang. Alright, so saya panggil nama seorang-seorang. Kalau yang individu dulu lah. Yang individu level 5 kan? Dah lah. Lewat 6 grup kan? Ya, yeah, ya. Yeah. Boleh grup ataupun boleh virtual. Lepas tu kita go tu satu-satu lah, lewat 5 dulu, lepas tu lewat 6, lepas tu last kali baru yang nak present apa nama proposal untuk project, group project. So ada 3 benda ni. So saya go terus seorang-seorang dulu, yang individu dulu senang. Ahmad Khairul Aiman. Skip boleh saya? Skip. Skip, okey. Amalia Natasha. Ada tak ada? Dah masuk belum? Macam belum masuk. Amirul Aiman. Ada yang dah kan? Array 6, sorry. 5 dah kan, menu kan, yang QR code kan. Ada yang dah. Sekejap saya buka satu lagi lah. Tak ingat lah yang itu. Dah ambil kan. Okay, jumpa dah. Jumpa dah. Assalamualaikum. Ya. Okay, saya share screen je lah. Share screen pun semua nampak lah. Entire.
Nampak kan? Suka saya kan? Nampak. Alright. Tambah lab 5 kan? Tambah lab 5. Alright. So Ahmad Khairul Aiman, 5 dah ke belum? Belum saya, belum. Belum. Okay. Amalia Natasha. Dah masuk belum? Amalia tak ada, sir. Tak ada. Amirul Aiman? Amirul Aiman? Tak ada juga. Amirul Syahmi? Tak ada. Fatin Amalin? Skip, sir. 5 belum? 5 dah belum? Belum, belum, belum. Belum, okey. Furqan? Tak ada lagi. Mazlin Natasha? Belum. Belum. Muhammad Iqra? 4 dah lah belum? 4 dah. Empat dah. Empat dah. Oh, besarnya. Rupanya. Mana saya pergi? Aduh. Sikit loser. Sikit lah ni. Tak, tak nampak ada punya ni. Haa, kecil sikit. Okay. Lima sikit. Faidi? Skip juga. Muhammad Amir Fahmi? Ada? Skip, sir. Skip. 3-4 dah belum? 3-4 dah. 3-4 dah. Muhammad Akil Anwar? Muhammad Akil Anwar. Lama saya pakai PDF. Dah. Kau week apa? 10. Muhammad Arif Hamizan.
Ada. Dengar tak ni? Tak ada. Muhammad Danish Firdaus. Oh, ada dekat sini. Ha. Nampak, sorry. Oh, nampak. Muhammad Danish Firdaus. Arif Hamizan, lab 1 2 3 4 dah. Tak apa, nama kau tak ya. Dah, okey. Okay, Muhammad Danish, ada? Tak ada. Muhammad Fakhrul Mukminin. Dah, sir. Okay, lah. Dah lima. Dah lima dah present hari tu. Okay, Muhammad Harishah. Saya sikit dulu saya. Bahasa 1, 2, 3, 4 dah present belum? Dah. Dah. Muhammad Mazhar Hakim. Ada Muhammad Salahuddin. Muhammad Syazwan Fikri. Sikit dulu. Nazmi Nasir. Dah empat dah present Nazmi? Dah. Lima? Lima belum, skip sir. Nur Sofia Erisa. Ya. Skip. Satu, dua, tiga, empat. Dah present belum? Satu, dua, tiga, dah. Dah. Satu, dua, tiga, empat dah. Okay, Nur Akilah. Skip, sir. Nur Fizana. Skip, sir. Okay, Nur Rashika. Lek lima belum, sir. Lek lima belum, ya. Tiga, empat dah? Tiga, empat dah. Pagi tu. So, sebab yang ni saya ambil lab 5 kan. Sebab 5 kan. Lama 6, 7, 8 saya tak ambil. 10 belum ambil. 5 kali, 5, 5 minggu sekali pun ambil kan. Nuris Alia. Skip sir. Nurul Fatiha. Ada? Ada ni Nurul Fatiha. Ingat ya tak? Skip sir. Raihatul Syamimi. Lab 5 belum sir. Siti Muna Aisyah. Tak ada. M, tak ada. Tuan Muhammad Imran. Tak ada. Wan Nur Aini. Saya skip, sir. Empat dah. Dah. Empat dah. Zubli lima dah kan? Betul? Dah, sir. Betul. Tapi rasa macam lima ramai. Siapa lagi yang itu lima? Yang QR code. Zubli dengan Fakrul. Dua je. Dua je. Okay. Betul lah ni kan? Alright. Okay. So settle lab lima. Kita ambil lab enam pula. Lab enam. Macam mana saya nak buat?
6, balik 6 banyak sikit kan. Sebab dia group kan. Okay, 6 group lah. Save dulu. Print dulu. Mau setting. Jam 10. Okay, lab. Ah, senang je lab 10. Sini lah. Lab 10 sini. Lab 10, lab 6 sini ya. Lab 6 sini. Okay, jumpa lagi. Varian. Varian. Dah. Varian. Okay. Create group. Okay, dah. Mana je sebab? Auto click group. Satu. Milan no allocation keeping tu. Okay. Ha. Kita start dengan Ahmad Khairul Aiman. Belum, belum siap je. Ada group, group 6. Saya seorang. Ha? Individu. Individu. Okay, saya ambil satu-satu lah. Satu. Sini. Okay. Faham. Cukup. Amalia Natasha. Ya.
Ramai ada Natasha? Ada tak? Amalia tak ada sah. Tak ada. Okay. So saya masuk ada grup dua senang. Amirul Aiman. Saya sir. Okay, individu ke dengan dengan member? Apa dia? Apa sir? Grup 6. Ada buat dengan siapa? Ada ada. Ada grup. Siapa? Saya saya Furqan Mazhar dengan Salahuddin. Ada Kim. Okay. Ada tak? Ada. Fatin Nur Amalin? Sorang-sorang. Bukan dah. Mazli, Natasha? Buat seorang, sir. Kan nak pergi jalan, stop saya. Kata kamu nak pergi jalan lah. Letak dah skip kan ni. Sambil-sambil letak nama bagi grup. Muhammad Ikhrok. Tak ada grup. Dia punya tu besar sangat. Ish, ya Allah. Setahunya. Muhammad Ikhrok. Saya kena tambah lagi ni. Muhammad Faidi. Sorang-sorang. Individual. Sebab nanti nak pergi makan tu. Tu yang saya buat ini. Muhammad Amir Fahmi. Habis lah. Grup dengan lagi seorang dengan Fakrul Muhammad Fakrul. Fakrul kat bawah kan Muhammad kami. Ni ke terkumpul. Kalau Fakrul je, ni buat.
Tak jadi cepat lah. Tak jumpa. Yang depan juga. Dah habis dah. Tak cukup kan? Dah ada se 9 grup kan? Lagi baik. Saya akan buat 1 2. Satu-satu cukup kan, 9. Okay, student allocation grouping submit. Ini dia. Buat. Muhammad Akil Anwar. Ada pun saya kena masukkan, tinggal. Dan Muhammad Arif Hamizan. Baik ya. Muhammad Arif Hamizan. Dah tak tayar lah. Tak ada grup. Okey. Muhammad Danish Fidaus. Ada? Tak ada. Muhammad Danish. Tak ada. Muhammad Fakul Mu'minin dah. Muhammad Harishah. Individu. Individu lah. Okay. Muhammad Mazhar Hakim, Muhammad Salahuddin, Muhammad Syazwan Fikri. Saya solo sir. Okay, solo ya. Tak ada orang kenal ke? Nazmi Nasir. Nazmi. Ada tak? Saya seorang saja. Okey, seorang. Nur Sofia Erisa. Saya pun seorang. Tak solo lah. Solo. Tak solo lah. Nur Akila. Saya dengan Rashika dengan Amalia. Rashika dengan Amalia.
Amalia, oh ya, atas tadi ya. Atas tadi. Amalia Natasha. Betul. Jadi. Tujuan. Ya, tiga orang. Ah, tiga. Sana Syifa. Okay. 8. No visa. Single sir. Doris Alia. Individu sir. Bau bau lab 6 nanti dah habis dah. Jadi banyak grup kan pak sebab individu kan. Pelan-pelan lah. Okay, tak cukup ni ada apa-apa ni. Oh, ramai. Auto create group. Satu, dua. ID. Mana auto create group? Satu, dua. Lagi berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lagi 6. 6. Location. Location. Okay. Oh, 120 tak ada. 121. Biarlah. Nurul Syahli ada kan? Okay. Nurul Fatiha. Saya group sir. Oh, group. Dengan Raihatul Shamimi dengan Wan Nur Aini. Okay. Siti Muna. Siti Muna Aisyah. Nanti kalau kalau diorang ni yang tak ada, kalau diorang diorang tak ada, diorang ni kamu beritahu apa, tak perlu beritahu. Kalau nama kamu dah panggil tak ada respon, so kamu tengah tengok video ni kat YouTube, so nanti betulkan kat saya lah, bagi tahu dekat Telegram lah, boleh? Faham kan? Faham. Saya rekod benda ni, nanti kamu dah tak masuk kelas, kamu tengok rakaman,
So saya letak sebagai individu. Dan kalau kamu perlu betulkan masuk grup mana-mana, bagi tahulah. Saya betulkan. Okey, 1, 2, 3, siapa lagi? Tuan Muhammad Imran. Setakat ini saya seorang saja. Okey, hari 4, Wan Aini dah kan, Zubli. Zubli. Mana dia? Tuan. Dia pun tak ada. Saya seorang saja. Seorang dah masih solo ke tu? Masih solo. Okey, dah. Oh, banyak. 24 grup tolak tolak 2, 22 grup. 22 grup. Okey. Ini ada habis lab work 6. Ada yang nak present tak lab work 6? Okey, tak ada, tak apa. Laju sikit kita nak pergi ke tempat tu. Nak pergi dekat grup projek pula. Okey, grup projek pula. Macam tadilah. Saya letak nak bezakan dia F lah, F lah. Grup F kan? Grup F. Terus dia. Saya buat tak siap lah. Apa ni? Tak 20 saya siap lah. Sekejap lagi dia jadi. S9. Bila dapat 9 grup? Kita buat 9 grup tu. Location, grouping, new grouping, or group project. Submit. Okay. Keberatan lah. Ini untuk grup projek pula, boleh ya? Bilang balik. Ahmad Khairul Aiman. Saya cakapkan untuk dia ya. Boleh. Dia grup dengan saya, Ahmad Khairul Aiman. Lagi. Grup dengan saya, Muhammad Faidi Akif. Emma. Ah, M. Kamu ni saya tak nyebut. MU. Apa ini? Soalnya nak ini. MU kamu tak ada double M kan, lagi senang. Kan. Lagi. Dengan Nuris Alia. Double A, satu. Double Z. Betul? Okay. Good. Amalia Natasha? Group Amalia. Amalia Natasha. Lagi siapa? Nurul Fatiha. Amalia. Fatiha. Ni. Dua ni. Tak, ada lagi. Saya Nur Ashika. Ejap. Fatiha tak ada ke nama? Nurul Fatiha. Betul ni? Heeh. Dah ada? Rashika lagi seorang.
Syika. Arfi. Depan apa depan? Nur. Baik, mana? Nur Rashika. Yang you? Nombor 23. Okey, lagi? Tiga orang? Raihatul Shamimi. Rai. Okey. Dua, tiga, empat lagi? Dua? Wan. Wan Nur Aini. Lima. Lima je? Wan Nur Aini. Soal ni tak ada? Maksimum enam kan? Lima. Kamu lima je? Haa, lima. Okey. Amirul Aiman? Ali tu? Saya Amirul Aiman. Okey. Furqan. Mazhar Hakim. Muhammad. Muhammad. Muhammad tu. Dan ini tak clear. Salahuddin. Salahuddin nampak. Itu saja. Amirul Syahmi. Dah. Ni se. Amirul Syahmi lagi? Amir Fahmi. Muhammad. Muhammad Amir Fahmi. Okay. Lagi Muhammad Fakrul. Fakrul Buminin. Muhammad. Muhammad Fakrul. Okay, lagi? Dengan Zubli. Dengan? Zubli. Empat je? Hmm. Lima, empat, empat. Tiga, lima, empat, empat. Okay. Fatin Amalin? Saya Fatin. Ya. Nazmi. Nazmi. Ini. Akhir. Muhammad. Muhammad. Akhir. Fiyazana. Nur. Firzana. Nur. Firzana. Pak. Muhammad Danish. Muhammad Danish. Tu Daniel. Nampak D je. Danish. Dan. 2, 4, 5. Furqan dah kan? Mazli, Natasha? Saya, sir. Saya, Mazli. Okay. Lepas tu... Sofia Erisa. No lah. No Sofia Erisa. N-O-R. So no Akila. N-U-R.
Okay. Dengan Siti Mula Aisyah. Siti Mula Aisyah. Tu je. Empat je. Okay. Thank you. Muhammad Ikhraq Izhar. Saya. Muhammad Ikhraq Izhar. Lagi? Muhammad Harishah. Harishah. Muhammad Syazwan Fikri. Muhammad Syazwan Fikri. Muhammad Syazwan Fikri. Okay, tu. Tuan Muhammad Imran. Tuan? Tuan Muhammad Imran. Okay. Tu je. Empat juga. Lapan. Muhammad Faidi Hakim sekarang. Muhammad Amir Fahmi. Dah saya tadi. Muhammad Aki Anwar. Dah saya dah. Belum lagi? Muhammad Aki Anwar belum lagi kan? Muhammad Aki dengan saya. Ada. Ya. Dah ni. Muhammad Aki dah. Muhammad Arif Hamizan. Muhammad Arif Hamizan. Boleh chat. Saya tak ada grup, sir. Kamu tak ambil dah. Ni yang ni tak boleh buat individu. Bincang-bincang-bincang kamu nak masuk grup siapa. Ni ramai ni. Ada 4-4-4-3. Saya tanya. Boleh? PM-PM tepi kawan-kawan. Kamu tengok tadi kan? Banyak grup yang 3-4-3-4 boleh masuk ni. Okay. Muhammad Ali Hamizan. Muhammad Danish dah kan? Fakhrul Mukminin dah kan? Muhammad Hadishah dah, Muhammad Mazhar Hakim dah kan? Salahuddin dah, Syazwan dah, Nazbi dah, Nur Sofia dah, Nur Akilah dah, Nur Fizana dah kan? Nur Achika dah kan? Nuris Alia dah kan? Nur Fatihah dah kan? Rahatu Syamimi dah, Siti Muna Aisyah, Tuan Muhammad Wan Ali dah kan? Zubli, Zaini. Ketikan seorang je lah. Nah, ha? nanti PM tepi saya siapa kamu masuk grup mana. Ada berapa grup ni? Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ada 7. Nah, saya tulis ni F, 0, 7, ada 7 lah. Kan? Masuklah ada ni, semua tak penuh lagi ni. Maksimum 6 orang. Nah, kalau lelaki tak nak ambil kamu, masuk grup perempuan. Kan? Kumbang apa? Kumbang seko apa nama bunga kuntum-kuntum kan. Boleh. Yang lain okey tak dengan dia? Kan kau kamu pulau dia pula kesian dia. Ambil lah dia. Harap. So yang nak tunjuk ni? Ada tak dokumen yang nak tunjuk hari ni? Tak kisah. Sir, saya nak tukar. Yang mana? Okey, boleh. Daripada apa? Lab mas? Haa, lab seat. Lab seat, daripada mana? Lab seat, boleh. Kan tadi saya cakap sama seorang kan? Saya nak tambah seorang lagi. Boleh. Kalau jumpa stop saya. Nur Sofia Arisa. Dengan? Muna Aisyah. Siti Muna Aisyah. Ya. Okey dah. Terima kasih. Sama. Okey. Yang ni tak ada kan? Sir. Ya. Saya nak tanya pasal projek tu.
Kan saya kata kan tak boleh yang sama kan projeknya. Ya betul. Contohlah macam contoh grup saya buat voting untuk kelab, contoh kelab perniagaan contohlah. And then ada grup lain dia buat voting juga tapi kelab yang lain. Boleh ke? Boleh lah, tu boleh lah kelab lain lah. Okey, kita dia tanya. Terima kasih, sir. Tak boleh lah kelab yang sama tu. Okey, okey. Voting dia tak voting, ingat sama je. Tak boleh lah tajuk sama. Ha. Lepas tu saya topik dia. Ada nak pegang tak ni grup? Kita dah ada nama grup lagi, senang kan? Kami ingat sendiri lah nanti. Sekejap saya share sekali lagi. Tak ada, kita pegang minggu depan lah. Tak ada masalah. Saya skip pun tak ada masalah. Kita bagi peluang masa untuk lebih masa untuk planning. Planning penting lah. Tak boleh plan. Masa saya. Ya, tanya. Maaf Azlah, kami nak present untuk proposal. Sekejap, kita panggil tuan-tuan. Nampak kan? Saya punya. Nampak. Okey, saya panggil ikut nama grup lah. F01, kalau tak nak pegang ini skip lah. F01. Skip. Okay. F02. Skip, sir. F03. Skip, sir. F04. Tak ada respon ni. Nak pindah kot. Skip kot. Skip. F05. Skip. F06. Skip juga. F07. Ni dia nak present. Kita ikut turn macam tu lah. Silakan. Senang sikit ada nama. Dah ada nama kan. Senang sikit. Silakan tuan. Alright, sekejap nak tunggu ni. Share screen. Boleh. Sorang share screen, aman-aman cakap pun boleh. Biar dia riuh sikit, tak apa. Tak payah formal sangat. Okay. Ini tak ada makan pun. Okay, sekejap. Saya nak faham je kamu nampak apa tu je. Asal bahasa Melayu boleh? Jangan bahasa Tamil lah. Bentar ya, off present out. Sir, kalau presentation ni nak buat video boleh? Boleh. Nak present berkali-kali pun boleh. Dah present tiba-tiba nak tukar baru kan. Next week bagi tahu. Minggu lepas kami present je ni, minggu ni kami nak tukar sebab kami ada plan lain. Boleh. Okay, so ikut. Assalamualaikum. Kita kamu capture. Zoom sikit Syah, zoom. Sekejap. Okay. Okay, nama grup kami ialah Hijaz. Kita orang akan present download tuanku e-voting lecture what. Okay. So dalam grup kami terdiri dalam 4 orang. Okay. Sebagai lecturer lah. Zul Fitri sebagai project manager. Nama saya tu Asri Krok. Okay, saya sebagai programmer. Tuan Mama Imran sebagai database administrator. Muhammad Arisha Hadri sebagai programmer. Sama seperti saya. Okay.
Seterusnya okay, so kita terus ke sistem flow untuk sistem kita orang. So dia ada dua, which is admin dengan student. Kalau kita log in as admin, admin dia ada option untuk register untuk student jadi voter. Okay, lepas tu pula admin akan add candidate. Okay, add candidate untuk specific award. Okay, untuk download Tuanku E-Voting Lecturer Award ni, basically ni untuk lecturer punya award, which is sebagai contoh lecturer paling sempoi, lecturer kakak apa semua tu. Itu contoh. Okay. So admin akan add candidate untuk specific award, contoh lecturer terbaik ke apa kan. Okay. Lepas tu pula admin boleh tunjuk student yang dah register ataupun candidate yang admin dah add dalam database, and after that admin akan display result vote. So untuk student pula, student boleh juga register sendiri, and student akan log in as a voter. Lepas tu student vote sahaja untuk award yang akan dipertandingkan. So itu sistem flow secara general untuk sistem kita orang. Okay, sekejap. Okay. Nombor satu, benda ni per semester ke per year? kalau ikutkan, kita orang nak buat ikut term, setahun. Tahun. Setiap tahun, administrator tu orang yang sama ke lain-lain? Ni depends on situation, which is ikutkan kita orang mungkin akan buat sebelum kita orang akan contohlah contoh kita benda ni yang akan jadi admin adalah MPP. Okey. Betul, dia akan bertukarlah. Dia akan bertukar. So kamu kena tambah satu lagi role moderator lah. Moderator, okey. So moderator tu yang akan masukkan senarai nama, senarai kategori kena masuk tu, kena masuk tu dalam flow. Faham. Kategori, kan? So admin akan create session, akan create year. So dan dia akan appoint siapa moderator tahun tu. Betul tak? Faham. Kamu tak salin tak apa, nanti tengok balik recording ni. So okay. Moderator tu yang akan boleh orang panggil apa? Boleh isi siapa candidate, siapa kategori. Mungkin kategori berubah-ubah kan? Betul. Kan? Okay. Akan ada tambahan. So maksudnya every year akan ada tambahan lah. So kamu akan tambah tu. Okay, faham. Okay, faham. Student boleh register sendiri ni bahaya juga. Nanti dia sendiri yang register, dia suruh register dummy ke, pengundi hantu ke. Oh, faham. Ya, betul lah. So kena moderator ni akan moderate lah. Moderate untuk semua. Okay, dia akan accept registration student. Betul lah? Betul. Nanti tambah lah tu. Okay, teruskan. Okay, so seterusnya fill and attribute. Tuan Mama Imran. Okay. Yang ni yang setakat ni. Ini yang saya akan terangkan fit. Okay, terus. Jadi dalam fit attribute ni ada 4 fit: student, admin, candidate dengan voting. Jadi dalam student ada 8 attribute, dalam admin ada 4 attribute, dalam candidate pun ada 7 attribute, dan voting ada 4 attribute. Itu je lah saya kuasa. So okay. mungkin lepas yang apa saya cakap ni, moderator mungkin kita akan tambah lepas ni. Masuk kategori dah boleh jadi table lah. Kamu buat kod je lah, kod kategori kan. Okay. Alright, so okay. Nanti save yang ni sebagai version 1, poster version 1. Okay. Nanti poster version 2 nanti kita akan, kamu yang delete ni. Okay, boleh. So nanti akan version 2 pula. So kan dia akan ada penambahbaikan lah.
Ah, okay, okay, faham, faham. Yang kawan-kawan yang lain yang luar group boleh tanya soalan? Bila macam ni dia berkembang sikit, bila dia tanya mungkin dia bagi idea lagi kat kamu. Kawan-kawan lain yang luar group boleh tanya, boleh tanya. Sir, kalau saya nak tanya untuk grup saya boleh ke? Nak kamu tanya dia dulu. Tanya dia dulu. Tanya pasal dia dulu. Tanya dulu kan? Tanya dia. Sekejap. Apakah korang macam ni-macam ni? Ha, boleh tanya. Saya nak tunjuk expected output dulu boleh tak? Ha, boleh, boleh, boleh. Okay. Boleh lah. Okay. Okay, ni expected form yang ada. Ni first login form. Ni kamu dah buat betul dah ke ni? Tak ada lah. Ni kamu dah buat dekat BB lah. Ni kosong kan ni? Okay, yang kedua tu registration form punya interface macam tu. Okay, ni voting form untuk student bila dia dapat login. Kalau boleh voting tu keluar gambar lah. Haa, yelah. Okay. Ni draft ke? Okay, boleh, boleh, boleh. Okay. Oh, ni untuk admin punya control panel, dia boleh kawal menu. Bawa Gisha. Okay. Okay, admin juga boleh add admin dan juga add student. Ha, add bukan add admin lah, add moderator lah macam saya cakap tadi. Add moderator, okey. Okey. Admin tetap seorang. Dia juga boleh add candidate. Okey, ni expected menu yang ada. Dia ada add punya menu dengan view punya menu. Alright. Oh. Lepas tu result punya menu pula. Result semua orang boleh tengok ah. Dia boleh tak admin je. Admin je. Dan nanti student pun boleh tengok kot nanti. Nanti ikutlah, ikut kamu lah kamu nak buat macam mana. Saya tak ada bangangan, kamu nak bagi admin saja pun boleh, nak bagi student saja pun boleh. Ah, nanti saya tengok. Alright. Mana yang sesuai kan? So maksudnya cuma tambah ni lah progress. Waktu admin boleh tengok dia nak tengok waktu pengundian tu. Tempoh pengundian berapa lama? Minggu. Seminggu. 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 So hari Senin nak tengok berapa orang dah undi. Hari Selasa nak tengok berapa orang. So boleh tengok progress. Boleh letak tarikh kot nanti. Ya? Boleh, boleh. Baru, okay. Okay, good, good. Soalan? Ada lagi nak pergi sana? Nak tanya? Nak tanya ni. Untuk korang punya apa tu input ni, dia seorang boleh pilih banyak lecturer ke macam mana sebenarnya? Seorang tu dia untuk akan satu kategori? Tak, pilih seorang je lecturer macam tu. Dia kalau ada contoh ada 4 award, so kita boleh pilih 4 lecturer yang lecturer yang dipertandingkan macam tu. Ya, betul. Okay. Bagus, yang tanya pun bagus. Bagi idea kan. Mana tahu ada kumpulan lain nak buat boleh pilih dua orang. Boleh ada kan? Ada mengundi macam tu kan? Sebab dia tak tahu nak pilih, boleh pilih dua. Boleh? Bagi idea kat grup lain lah kan? Yang ni nak stick pada seorang-seorang je lah. Tak kisah. Lagi satu. Vote ni kan korang bagi tempoh seminggu. So vote ni agak-agak korang nak buat macam boleh edit balik, tukar orang-orang ke ataupun tetap tu tak tukar dah macam tu? Benda ni akan memang jadi tetap. So lecturer yang dipertandingkan tu after dah start voting, macam contoh PRK lah, kalau dah start tu, so kiranya tak boleh tukar lah. Keputusan muktamad dah tu? Keputusan muktamad. Kalau berubah hati tiba-tiba nak tukar dah tak boleh dah. Untuk dia orang lah. Sistem kamu kalau kamu nak buat boleh tukar tak ada masalah. Kalau grup lain nak buat boleh tukar tak ada masalah. Tapi dia orang nak buat muktamad. Anda pasti, ada tanya dulu keluar dialog box dulu kan.
sebelum kita save tu dia keluar dia buat anda pasti tak pasti relax dulu. Kan. Lain-lain soalan? Member lain? Masa ni lah peluang kamu nak tanya. Okay? Tak ada, tak ada. Alhamdulillah. Terima kasih kepada grup F7. Ada lagi F7 nak tambah? Sir. Ya. Grup saya nak present. Oh, okay. Okay, okay. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Lama. Thank you, sir. Ya. Tak, saya panggil, saya sambung panggil macam tadi. Tengok dulu mana saya punya. Ya, bagi saya pilih saya. Saya bagi saya pilih saya. Bagi saya pilih dulu. Okay, so grup ni nama HIJJS kan? Betul? F7 F8 tak ada. F8, F9 tak ada. Grup mana tadi yang nak berikan? Grup saya grup Zubli F3. F3 mana F3? F4. Nama grup apa? Ada nama grup? Ada nama grup? Nama grup kita saya tak tahu macam nak sebut eh. Aja. F E K Z W E K Z okay. W A R E W A R E Betul? Betul saya. Okey, dah saya present dia. Present now. Take screen. Take screen tekan alternate F4. Alternate F4. Okay. Nah, apa? Okay. So, yang ni kita punya proposal system nak buat apa MPP item just same punya e-voting system. Ah, bagusnya kita dulu dia ambil dulu tajuk tu. Takut nanti kawan lain yang pun oh aku pun nak buat MPP juga. So maksudnya tak boleh lah. Grup ni dah ambil lah. Kita buat MPP ke cawangan segamat ke boleh lah. Okay, so untuk intro saya akan pas ke Fakul. Okay. Sedengar ke? Dengar. Alright. So untuk intro sistem ni kita akan guna sistem ni untuk replace traditional voting. Macam yang sedia maklum sebelum ni kita vote melalui jadual. Okay. Is student kena ada dekat library and then queue untuk voting. So ada masalah kat situ kan. Jadi kita orang simplify kan problem ni. Memandangkan dengan situasi COVID-19 sekarang ni, kita orang just buat voting secara web je. Okay, that's all the introduction. Okay. So dia punya problem statement dia, kita tengok sekarang ni tengah pandemik, so tak elok untuk buat election. Jadi kita propose untuk ada space yang ada working database lah. Jadi dia punya sistem objektif untuk pastikan election dapat berjalan
dan efektif dengan tapi patut SOP. So sistem ni akan elak daripada perlunya mass gathering during custom, allow flexibility so student boleh vote ikut dia punya preferred time lah, dan juga kita provide a digitalized solution jadi admin boleh candidate dengan voter dengan lagi mudah. Okay, so ni saya akan pass ke Amir. Okay, assalamualaikum. Ni team member kita orang. So kita ada CTO seorang kat sini, Zubli Kuzaini. Zubli Kuzaini jadi CTO dia. Ya, manager project manager lah. Ha, dia macam general. Dia macam CEO lah, sama label dengan CEO lah. Ha, yes. Lepas tu kita ada Fakhrul Yusaini, kita punya project manager yang sangat kata tu mastermind. Tak awal cakap macam ni, dia memang memang power lah, dia power. Okay, so lepas tu kita ada seorang software developer, saya seorang dan lagi seorang Amirul Syahmi, database administrator. Ya, itu saja untuk team member. Okay, untuk sistem flow dia, so kita ada user, ada dua user. Satu student and then kita ada candidate. So mula student dengan candidate akan register dalam sistem and then dia akan log in. So once dah log in, candidate boleh add. So dalam campaign dia akan ada manifesto, akan ada tagline, akan ada dia punya apa, dia punya perancangan semua. And then campaign ni user akan boleh view. Lepas tu dia, lepas user dah view and then dalam sistem yang sama juga dia boleh cast vote. So through cast vote untuk view result lah siapa pemenang BP untuk semester tu. Okay. Then ni dia punya ia total ada 10 table. So tapi master table kita user, candidate dengan campaign. Jadi user dia boleh credentials dia, email, contact, password. Lepas tu ada is attend tu untuk kita check kalau dia dah attend. Lepas tu ada user type dengan faculty, campus IT. Lepas tu untuk candidate ada attribute yang sama, cuma dia ada FK apa, campus ID, so, campaign ID. So campaign ID ni dia boleh letak dia punya title, manifesto dengan tagline. And then kita ada bridge table vote. So kat sini akan ada authorization code. Jadi authorization code ni akan guna waktu dia nak apa, register vote, waktu dia nak cast vote nanti. So untuk ini untuk macam check lah, kira orang tu dia boleh undi sekali je. Kalau dia undi banyak kali nanti next time venue and then result kita simpan dalam satu table yang lain. So ni dia punya sistem flow. Sistem flow dia, user boleh log in, boleh view campaign, add campaign and then dengan. So ini yang secara lagi detail, context diagram. So total dia ada 7 modules, main modules, iaitu register, user, candidate, check login, add campaign, view campaign, code dengan view result. Okay. So ni expected form. Saya pass kat Fakrul. Sekejap, pasal flow tadi kan. Pasal flow tadi kan. So boleh ambil yang saya komen dekat grup Hijaz tadi kan. Maksudnya ada moderator, lepas tu tambah session. Maksudnya tiap-tiap kali session mengundi tiap-tiap tahun ataupun dan, macam dia buat yearly kan. So maksudnya kita akan set up baru kan. So maksudnya database yang student yang existing yang belum apa, belum grad lagi, so kita tak perlu tambah lah kan, sebab dia dia kan 3 tahun kan, dia sebab mengundi 3 tahun, so dia masuk sekali je lah, dia boleh pakai 3-3 tahun, cuma dia session berubah kan. Kalau kata kamu buat tiap-tiap tahun nak kena set up baru susah sikit kan, benda berulang kan, tambah nak buat security tu lagi lambat kan. Kita tambah budak-budak baru je lah kan, budak baru masuk lah, dan kita deactivate budak lama, macam tu lah. Mat. Oh, boleh-boleh saya kita tambahkan. Okay, sambung-sambung. Okay. Better. Um,
Fakrul. Lagi elok kalau Ami kot explain. So mesti okay. So ni expected form kita orang punya ni first form akan yang kita akan nampak. Ini landing page. Mm-hmm. Ada landing page yang bagus-bagus. Okay, so seterusnya. Okay, ni salah satu button yang ada tadi dekat landing page. Bila tekan akan keluar form yang ini. Ini login page yang user boleh guna untuk login. Okay, ini second button dekat landing page tadi. Kat sini user boleh user boleh register untuk student nak vote. Dan bila dah register akan ada profile page untuk setiap user tu dengan QR code sendiri. Page untuk kita vote candidate. Kat sini boleh tengok picture diorang, picture setiap satu candidate kat sini. Dan kita boleh tekan dan submit vote. Okay, itu saja untuk saya pass ke Syahmi. Okay, ni expected menu. Sini ada perubahan sikit. Expected menu saya letak untuk menu dengan vote result. Yang register log in my profile vote ni rasa tak letak. Itu je kot. Next, expected result. Ini kita harapkan nanti dapat result bila ada kita dah vote, nanti ada tulis result vote successful. Ini dia punya apa? Macam kesannya lah. Next, gancet. Kita punya projection untuk buat dalam masa 3 minggu ke 4 minggu. So kita punya step pertama kita hari ni. So public communication and presentation proposal. So ialah WUX dan system functionality. Dan target kita week 14 design. Okay. Is for deployment. Apa? Present week 15 pun tak apa. Dah habis kan. Ingat nak buat final assessment je. Bila kita free, kita jalan je lah. Okay, boleh sir. Ingat. Okay, so far itu saja daripada kami. Ada ya, very good. Okay, thank you. Oh, macam nak keluar. Alright, alhamdulillah kita dapat tengok hari ni dua. So, kita tutup kelas kita. Ada soalan ke? Kita tutup kelas. Tak apa. Kalau ada, kita tulis dekat Telegram lah soalan dari masa ke semasa. Soalan ni bagus. Dia mengembangkan idea kan. Macam tadi kan soalan. Alright. Boleh. So selain daripada tanya saya, kamu juga boleh tanya dua grup yang present tadi dekat Telegram. Boleh. Kita boleh sambung kat situ. Kan? Sebab saya nak bagi peluang session untuk tanya grup ni pun dah 9.50 kan. Oh, ini ada sesi yang panjang ni. Tak, sebelum ni tak pernah panjang macam ni kan. Alright, so thank you semua. Okay, soalan nanti tulis dekat Telegram ya. Kalau tak nak tulis, rekod lah soalan. Bisa-bisa pun. Okay. Okay, kita boleh, sir. Soalan bukan untuk saya saja, boleh pada dua grup yang tadi. Boleh. Okay. So kita tutup dengan tasbih kifarah dan suratul wal as. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafii khusril illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahu al-'azhim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Thank you sir. Waalaikumsalam. Thank you sir. Thank you sir. Sama-sama.